Yo, happy corner. See your boy step a block, you don't know. I see you, man. Hey, boy. I will say we make it, you see me, I say. Them can't stop me. Make it, yeah. I make it. I make it. I make it, yeah. One day, we are gonna make them surprise. 2 days, them ya go see in a dim face. 3 days, we a go sort the thing out. Let me tell them that they said them can't stop me. Nani,
kita ni kulo saja ni, dua jam bujur dan dua lagi dari mana? Kita pun ni berapa minat kerja ni? Kita dah jadi. Ina minat dia ni. Tadi mengalut ada pelasur dia dan tengin nanti dinding beruntun dengan angan aku ke mana dengan nanti daru tengin. Tengin aku punya, angin punya ni lah kau mula dia. Baru angin Fatih punya ni lah kau mula dia. Papa dia nak kata dinding beruntun sekarang asa mana ni suka. Nanti dinding beruntun dia lah nafah masuk dosi nono. Ia lah, dia lah. Because si bawa main dinoan nanti boleh dilala. Tapi bawa main dinoan. Nanti dinding dinding aku kena pilih. Mana nak berjalan jauh jarak mana? Mana nak berjaring alfan di pusat kalau mana? Kita jadi okay bawa ni nak garis dilala. Nama garis. Siapa pun tahu dia belum kalau susu. Ni bawa main garis dia sambil dapat. Aon di dah haji, aon di dah haji. Jadi kamu nanti jangan kamu lakukan je betul. Aon di dah haji. Jangan sih, jangan ni dah haji tu. You understand? No, say the bill of money. I'll put a man under the end of respect. And God, damn, if you open a cup, you know. Somebody, I'm getting a second yaw, and farmer lasting. But on it. So say, I never found a thing, I tell you, damn. Get a speck with the idea. And I'll be my dear money. Because I'm farmer lasting. If I'm a new missing, and I'll tell you, I'm a flower. If I'm a lot in another way. Farmer gave a man. So say, I mean, be the idea from a thing. Now, I'll buy a person of a man. Ah, won't do you? Say, I mean, be it. Ida kaya, ide yang punya. Saya cuma pengen ide ada, sebab sumber kan dulu mesti mula. Bondi, kalau kita rosak ide aku ini, kita nak pudo kena yang. Baru ni entahlah baru ni hangar hangar di lapuk mana. Bondi, dia yang mula. Entah lepas tu minum boleh kelai. Lepas tu minum boleh kelai. Entah faham betah dulu kunjung ni ni. Nara saya tahu dulu. Barang abah mama masuk. Abah mama masuk ni dia aman. Rumah haji. Entah ni kutu mati banyak nak ada pun dia. Atau dia aku nombor ni kutu malu. Abah mama masuk ni dia aman. Saya nak abah mama masuk ni dia aman itu. Jalika, woman ni nak keliru. Metal. Metal dia muna ni kimpansi la kuat. Alika dini ngol kulunya ni wante. Ninga meum info ya tambul. Afele dini ngol saya betinya. Itinya ada ni. Mana ni entah ni yang fikir dia ada nanti wabu akak aku keliru. Bawa malafola, malafola. Ego. Malafola, malafola. Jadi kau? Ah, dah sudah teng. Nibidat buat apa? Nibidat. Kipas? Ba, dah. Dahji. Ba. Yang mana mak? Tunggu. Kau ni orang kau yang terjakan. Ya, orang nibidat yang mereka dah kiri. Iha kilo. Ya. Kipas? Ba. Awak ni. Ida sambil kipas. Abisan. Dengan tu, aku dah jadi. Abe boy, buat atol lekan yang biasa. Undai. Unko yang tol faham juga dia yang wal kira kiri. Ha. Buta iman. Ha. Eh? Bukan. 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 Bukan.
I don't know. Wallahi imate ko e fula ngolo hayna ibe do ko wala ite ko kata fo geto le fika fo nya geto fe do ko ano pare do ko na mata Allah do ko na fuda la ida e bada na si nda ko basi gamia nda nga jali ka futu na do ko ganye wulu ite kimbasi ka fo do ko na fata ah da ndama ndo ko kare ita mi ate ben na mbé bayla jang nga jali ka bayja Allez, foutre dans le corps d'argent. Je suis en tabac. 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 Sumba mo na sa sama min do. Jam. Cha si mo bi. Sumbo. Ban na ta di ga. Ila ko ni. Thank you.